Rekan-rekan yang mempunyai tekanan darah tinggi atau yang mengambil obat darah tinggi setiap hari, adakah Anda berasa bahwa selagi Anda menelan pil kecil itu tepat pada masanya setiap hari, masalah tekanan darah tinggi Anda akan selesai dan tidak perlu dirisaukan lagi? Adakah Anda pikir selagi obat dimakan dengan betul, Anda boleh teruskan gaya hidup seperti biasa, makan dan minum apa sahaja tanpa sebarang masalah besar? Jika Anda benar-benar berpikir begitu, maka Anda mesti menonton video hari ini. Karena satu konsep yang salah boleh menyebabkan keberkesanan obat yang Anda ambil berkurangan secara drastik, malah tanpa disadari boleh mendorong tubuh Anda ke ambang bahaya. Mari kita mulakan dengan sebuah kisah benar yang berlaku pada jiran saya. Jiran saya, Pak Cik Ahmad, berumur 77 tahun ini. Beliau adalah kontoh pesakit darah tinggi yang sudah lama menghidapnya. Tempo beliau mengambil obat darah tinggi lebih lama daripada tempo beliau mengambil suplemen kesehatan. Pak Cik Ahmad ini seorang yang sangat berdisiplin. Dokter kata makan sekali sehari. Beliau tidak akan berani makan 2 kali sehari. Dokter kata makan pada waktu pagi, beliau tidak akan menangguhkannya sehingga tengah hari. Beliau sering berkata, tekanan darah ini sama seperti menjaga anak, kena sentiasa diawasi, tidak boleh leka. Namun, walaupun beliau begitu berdisiplin, baru-baru ini terjadi sesuatu yang menakutkan. Hari itu, beliau pergi ke pasar pagi untuk membeli sayur. Semasa melintas jalan, lampu isyarat untuk pejalan kaki baru saja bertukar hijau. Beliau melangkah untuk berjalan. Tiba-tiba, dunianya terasa berputar-putar. Beliau merasakan seolah-olah seluruh dunia bergoyang, pandangannya menjadi gelap, dan kakinya menjadi lemah. Hampir saja beliau rebah ke tanah. Mujurlah, ada seorang pemuda di sebelahnya yang pantas bertindak dan sempat memaunya, jadi tiada kejadian buruk yang berlaku. Pak Cik Ahmad pada masa itu sangat terkejut. Jantungnya berdegup kencang seolah-olah hendak melompat keluar dari kerongkongnya dan badannya dibasahi peluh sejuk. Beliau tidak faham mengapa beliau yang setiap hari makan obat tanpa gagal dan nombor pada alat pengukur tekanan darah juga nampak stabil, tetapi masih mengalami detik yang begitu menakutkan. Adakah obat itu dimakan dengan cara yang betul atau salah? Pengambilan obat untuk jangka masa panjang ini, adakah ia sebenarnya menyambung nyawa atau menanam bom jangka? Saya percaya keraguan Pak Cik Ahmad ini bukanlah satu-satunya case. Di kalangan beribu-ribu pesakit darah tinggi yang mengambil obat jangka panjang, terlalu ramai yang sepertinya hanya tahu separuh jalan. Mereka fikir dengan makan obat, segalanya akan beres. Tetapi mereka tidak mengendahkan pelbagai isyarat amaran yang diberikan oleh badan. Lebih-lebih lagi, mereka tidak tahu bahwa sesetengah makanan dalam hidangan harian kita secara senyap-senyap sedang melemahkan keberkesanan obat yang Anda makan. Hari ini, kita akan membincangkan isu ini secara tuntas. Jika Anda atau ahli keluarga Anda juga mengambil obat darah tinggi, sila pastikan Anda menonton video ini sehingga habis. Kami akan memberitahu Anda secara terperinci. Apabila badan menunjukkan 3 jenis keadaan, ia adalah isyarat amaran yang mengancam nyawa dan Anda mesti segera berhenti mengambil obat dan dapatkan rawatan perubatan. Pada masa yang sama, dokter juga berulang kali menasihatkan agar 4 jenis makanan ini sebaiknya dikurangkan pengambilannya. Jika tidak, tekanan darah mungkin bukan menurun, tetapi sebaliknya meningkat. Sebelum kita masuk ke topik utama, jika Anda benar-benar mengambil berat tentang kesehatan diri dan keluarga Anda, sila klik butang langgan, subscribe di bawah, dan aktifkan lonceng notifikasi. Dengan cara ini, Anda tidak akan terlepas lebih banyak ilmu kesehatan yang berguna pada masa akan datang. Di sini, di Kesehatan Warga Emas, kami hanya mendedahkan kebenaran kesehatan yang jarang sekali diberitahu secara jujur oleh media arus perdana. Jika Anda suka kandungan yang kami kongsi, sila type 1 di ruangan komen. Ini adalah sokongan paling bermakna untuk kami terus berkarya. Jika Anda atau keluarga Anda juga sedang menghadapi masalah yang berkaitan, Anda juga dialu-alukan untuk meninggalkan komen di ruangan di bawah, dan saya akan coba sedaya upaya untuk menjawabnya. Baiklah, kita masuk ke topik hari ini. Pertama sekali, kita perlu membetulkan tanggapan kita. Tekanan darah tinggi adalah penyakit kronik. Buat masa ini di seluruh dunia, tiada obat ajaib yang boleh menyembuhkannya sepenuhnya. Oleh itu, pengambilan obat darah tinggi untuk meredakan dan mengawal simptom adalah kaedah utama untuk mencegah
akibat yang serius seperti serangan jantung dan stroke. Dari sudut pandangan ini, obat darah tinggi adalah kawan baik yang kita perlukan. Tetapi, pepatah lama juga mengatakan setiap obat ada racunnya. Obat darah tinggi juga mempunyai kerenahnya sendiri, yaitu kesan sampingan. Kita tidak boleh menolaknya hanya karena ia mempunyai kesan sampingan, sebaliknya kita perlu memahaminya dan tahu bagaimana untuk hidup harmoni dengannya. Secara klinikal, terdapat beberapa kategori utama obat darah tinggi dan kesan sampingan mereka berbeza-beza. Kategori pertama, obat penyekat saluran kalsium. Contoh obat nifedipin, amlodipin, felodipin, dan lain-lain yang namanya berakhir dengan dipin, kebanyakannya tergolong dalam kategori ini. Ia berfungsi seperti pekerja pelebaran jalan raya di bandar. Ia melebarkan secara paksa saluran darah dalam badan kita yang menjadi sempit akibat ketegangan, membolehkan aliran darah berjalan lancar, dan seterusnya menurunkan tekanan. Kesan sampingannya, apabila jalan dilebarkan dan aliran darah menjadi lebih laju, kesan paling langsung yang dirasai ialah sakit kepala dan muka menjadi merah dan panas. Ramai orang, selepas makan obat, akan rasa kepala sedikit berdenyut-denyut dan pipi menjadi merah seperti selepas minum arak. Data klinikal menunjukkan bahwa setinggi 20% hingga 30% pesakit yang mengambil obat jenis ini akan mengalami reaksi sebegini. Selain itu, selepas saluran darah mengembang, keboleh-telapan dinding saluran darah meningkat, menyebabkan cekair badan mudah bocor ke dalam tisu. Oleh itu, sesetengah orang akan mengalami bengkak pada buku lali atau betis, yang akan meninggalkan lekuk apabila ditekan dengan jari. Segelintir orang pula mungkin mengalami gusi bengkak dan menebal. Untuk mengatasi pengembangan saluran darah yang mendadak, jantung mungkin terpaksa bekerja lebih massa, menyebabkan degupan jantung refleks yang lebih laju yang kita kenali sebagai debaran jantung. Kategori kedua, obat jenis pril, Perencat, ACE. Contoh, obat captopril, enalapril, ramipril, dan lain-lain yang namanya berakhir dengan pril. Obat jenis ini bertindak seperti penghalang message, secara khusus menyekat penghasilan berita buruk yang menyebabkan saluran darah mengecut. Sekaligus membolehkan saluran darah kekal dalam keadaan relaks. Kesan sampingannya, batuk kering yang berterusan dan merengsakan. Batuk jenis ini sangat menyeksakan. Tekak terasa seperti ada bulu halus yang sentiasa menggeletek, sangat gatal tetapi tiada kahak yang keluar. Terutamanya pada waktu malam yang sunyi ketika berbaring, batuk menjadi lebih teruk, seringkali menyebabkan pesakit tidak dapat tidur dan ahli keluarga turut risau, menyangka ada masalah pada paru-paru. Statistik menunjukkan kira-kira 10% hingga 30% pesakit akan terjejas teruk olehnya. Selain itu, ia juga mempunyai risiko tersembunyi, yaitu boleh menyebabkan hiperkalemia, paras kalium tinggi dalam darah. Ia mengurangkan penyingkiran kalium. Jika fungsi buah pinggang pesakit sedia ada tidak baik atau sedang mengambil suplemen kalium pada masa yang sama, ia sangat mudah menyebabkan paras kalium dalam darah melebihi had normal dan ini sangat berbahaya. Obat diuretik, contoh obat, hydrochlorothiazide, indapamide, dan lain-lain. Obat jenis ini berfungsi seperti pam air badan. Dengan menggalakkan buah pinggang menyingkirkan lebihan natrium dan air, ia mengurangkan isi padu darah untuk mencapai matlamat menurunkan tekanan. Ia sangat sesuai untuk pesakit hipertensi sensitif garam dan pesakit hipertensi warga emas. Kesan sampingannya, kadang-kadang ia bertindak terlalu kuat tanpa mengira baik atau buruk, ia turut menyingkirkan elektrolit penting yang diperlukan oleh badan. Yang paling biasa ialah menyebabkan hipokalemia, paras kalium rendah dalam darah. Apabila badan kekurangan kalium, seseorang akan merasa lesu seluruh badan, otot terasa lemah dan sakit, serta tidak bermaya, seolah-olah tenaga badan telah dikosongkan. Dalam kalangan pesakit yang mengambil obat jangka panjang, kadar kejadian hipokalemia boleh mencapai 10% hingga 20%. Bagi jantung, kekurangan kalium adalah masalah yang lebih besar. Pada masa yang sama, ia juga boleh secara senyap-senyap meningkatkan paras gula darah dan asid urik kita, yang sudah tentu akan memburukkan lagi keadaan bagi pesakit yang turut menghidap diabetes atau gout. Kategori keempat, penyekat, beta. Contoh obat metoprolol,
bisoprolol, propranolol, dan lain-lain. Ubat jenis ini bertindak seperti pengawal rentak jantung. Ia bertindak secara langsung pada jantung, menenangkan jantung yang terlalu teruja dan berdegup terlalu kencang, melambatkan kadar degupan jantung, dan mengurangkan penggunaan oksigen oleh otot jantung, sekaligus mencapai kesan penurunan tekanan. Kesan sampingannya, karena ia melambatkan jantung, kesan sampingan yang paling biasa ialah kadar degupan jantung yang terlalu perlahan dan rasa letih. Ramai orang akan berasa tidak bertenaga sepanjang hari dan tidak bersemangat untuk melakukan apa-apa. Karena ia melambatkan peredaran darah, sesetengah orang akan merasa hujung tangan dan kaki menjadi sejuk. Ia juga mungkin menjejaskan metabolisme gula dan lemak. Tetapi, perkara yang paling penting ialah ia mempunyai kesan rebound yang menakutkan jika obat dihentikan secara tiba-tiba. Sama sekali tidak boleh berhenti mengambil obat ini secara mengejut tanpa arahan dokter. Sebaik sahaja dihentikan secara tiba-tiba. Fungsi jantung yang telah ditekan akan membalas dendam, menyebabkan tekanan darah melonjak naik, angina sakit dada, menjadi lebih teruk, malah boleh mencetuskan serangan jantung akut, akibatnya tidak dapat dibayangkan. Oleh itu, memahami kesan-kesan sampingan ini bukanlah untuk membuat Anda takut mengambil obat, tetapi untuk membolehkan Anda mengambil obat dengan bijak di bawah bimbingan dokter, dan apabila timbul masalah, Anda boleh mengesannya tepat pada masanya dan menanganinya dengan tenang. Jadi Anda lihat sebelum memilih obat, pastikan Anda berkomunikasi sepenuhnya dengan dokter tentang keadaan badan Anda, supaya dokter boleh memilih obat yang sesuai untuk Anda. Semasa tempo pengambilan obat, jika timbul sebarang ketidakselesan, laporkan kepada dokter dengan segera. Jangan sesekali menahannya sendiri. Jika kesan sampingan adalah kerenah kecil obat darah tinggi, maka 3 keadaan berikut adalah isyarat amaran tahap 1 yang dikeluarkan oleh badan. Ia adalah isyarat kecemasan yang mengancam nyawa. Sebaik sahaja ia berlaku, jangan teragak-agak, segera berhenti mengambil obat dan dapatkan bantuan perubatan pada kadar segera. Amaran pertama, sesak dada teruk, debaran jantung, keletihan isyarat, terputus bekalan kuasa dari jantung. Anda mungkin merasa jantung Anda tidak lagi berdegup secara teratur, sebaliknya menjadi tidak menentu atau berdegup kencang seperti ada arnab di dalam dada. Pada masa yang sama, dada terasa seperti dihempap batu besar, sukar bernafas, berjalan di atas jalan rata pun terasa, seperti mendaki gunung malah tenaga untuk memegang penyepit pun tiada. Punca paling berbahaya di sebalik ini selalunya adalah hipokalemia yang teruk. Apabila obat seperti diuretik menyebabkan kepekatan kalium dalam darah jatuh ke tahap yang sangat rendah, sel-sel otot jantung yang bertanggung jawab untuk degupan jantung akan mogok karena kehabisan tenaga, tidak dapat mengekat dan mengendur secara normal, seterusnya mencetuskan pelbagai jenis aritmia, degupan jantung, tidak teratur, yang serius malah serangan jantung. Tindakan, segera hentikan semua obat darah tinggi. Jika Anda masih sedar, minta ahli keluarga segera membawa Anda ke jabatan kecemasan hospital terdekat. Jika keadaan serius, jangan teragak-agak untuk menghubungi talian kecemasan. Anda perlu segera memeriksa paraskalium darah dan elektrokardiogram, NCG, serta menjalani rawatan penambahan kalium intravena secara profesional. Amaran kedua, batuk kering berterusan yang tidak tertahan, isyarat jeritan dari saluran pernafasan. Batuk jenis ini bukan lagi sekadar ketidakselesaan fisikal, tetapi satu penyiksaan. Anda mungkin berasa sangat malu dalam mesyuarat, penting karena batuk yang tidak terkawal. Anda mungkin terjaga pada tengah malam karena tekak yang gatal dan terbatuk-batuk, lalu tidak dapat tidur semula. Batuk yang berterusan mungkin menyebabkan suara menjadi serak, sakit tekak, malah membuatkan keluarga salah sangka Anda menghidap penyakit paru-paru yang serius. Ini hampir pasti disebabkan oleh pengumpulan obat jenis pril di dalam badan Anda yang mencetuskan batuk akibat bradikinin yang tidak tertahan. Apabila batuk telah menjejaskan tidur, kerja, dan kehidupan sosial Anda secara serius, ia bukan lagi kesan sampingan yang boleh ditahan, tetapi masalah perubatan yang mesti ditangani. Tindakan, segera ke hospital untuk pemeriksaan susulan.
Terangkan kepada dokter secara terperinci tentang kekerapan tahap keterukan batu Anda serta kesannya terhadap kehidupan Anda. Dokter akan menukarkan obat Anda kepada obat jenis sartan yang mempunyai mekanisme tindakan yang serupa tetapi sangat jarang menyebabkan batuk. Masalah ini biasanya akan berkurangan dengan ketara dalam tempo 1 hingga 2 minggu selepas menukar obat. Amaran ketiga, pening berulang, pandangan gelap, malah pengsan, isyarat kekurangan darah dari otak. Sama seperti pengalaman Pak Cik Ahmad, Anda mungkin ketika bangun dari katil berdiri dari sofa atau bahkan hanya memusingkan kepala, tiba-tiba merasa dunia berputar, pandangan menjadi gelap, dan perlu segera berpegang pada dinding atau perabot untuk berdiri teguh. Ini bukan lagi pening biasa, tetapi manifestasi tipikal hipotensi ortostatik tekanan darah rendah apabila berubah posisi. Dalam kes yang teruk, ia akan terus menyebabkan kehilangan kesedaran, yaitu pengsan. Ini adalah isyarat bahaya bahwa tekanan darah Anda telah turun terlalu rendah. Ia mungkin disebabkan oleh dos obat yang terlalu tinggi atau gabungan beberapa jenis obat darah tinggi yang kesannya terlalu kuat, atau mungkin juga disebabkan oleh dehidrasi badan. Apabila tekanan darah menjunam, aliran darah ke otak berkurangan secara mendadak dan otak akan mengeluarkan isyarat amaran karena kekurangan darah dan oksigen. Bagi warga EMAS, jatuh akibat pengsan karena tekanan darah rendah sangat mudah menyebabkan ketederaan sekunder yang membawa maut seperti patah tulang atau pendarahan dalaman otak. Tindakan sebaik sahaja keadaan ini berlaku, segera ambil posisi menundukkan kepala, baring rata, dan angkat kedua-dua kaki untuk meningkatkan bekalan darah ke otak dengan secepat mungkin. Hentikan pengambilan ubat darah tinggi buat sementara waktu dan segera ke hospital untuk menyesuaikan pelan rawatan. Doktor perlu menilai semula tahap tekanan darah Anda untuk mencari dos selamat yang boleh menurunkan tekanan darah dengan berkesan tanpa menyebabkan tekanan darah rendah. Setelah bercakap tentang obat, mari kita kembali kepada isu besar, yaitu pemakanan. Selalunya bukan obat yang tidak berkesan, tetapi makanan yang kita makan secara senyap-senyap bergaduh dengan obat menyebabkan keberkesanannya hilang begitu sahaja. Bagi mereka yang mengambil obat darah tinggi jangka panjang, 4 jenis makanan berikut mesti diberi perhatian. Mereka adalah penghalang di jalan Anda untuk mengawal tekanan darah yang akan menjadi musuh obat Anda secara senyap-senyap. Makanan pertama, susu dan semua produk tenusu. Salah faham? Umum susu kaya dengan nutrisi, menguatkan badan, mesti diminum setiap hari. Kebenaran, susu itu sendiri adalah makanan yang baik, tetapi ia tidak serasi dengan obat darah tinggi. Pertama, ia akan menyaluti obat. Protein dan kalsium dalam susu akan membentuk satu lapisan pelindung yang tebal pada permukaan obat, seolah-olah memakaikan baju perisai pada pil yang sangat menghalang pemecahan dan penyerapan obat di dalam saluran gastrusus, menyebabkan keberkesanan obat berkurangan secara drastik. Kedua, ia mengandungi bahan yang boleh meningkatkan tekanan darah secara tersembunyi. Tiramin yang terkandung dalam produk tenusu di bawah tindakan sesetengah obat darah tinggi seperti beberapa jenis perencat MAO yang lebih lama, tidak dapat diuraikan secara normal dan akan terkumpul dalam badan dalam kuantiti yang banyak, sebaliknya merangsang pengecutan saluran darah, menyebabkan tekanan darah meningkat secara tidak normal. Penyelesaian. Jarakkan masa. Pastikan Anda mengambil obat sekurang-kurangnya 1 hingga 2 jam sebelum atau selepas minum susu, yogurt atau makan keju, dan produk tenusu lain. Biarkan obat diserap oleh badan terlebih dahulu, kemudian barulah Anda mengambil nutrisi dengan tenang. Makanan kedua, alkohol. Salah faham, umum minum sedikit alkohol boleh melebarkan saluran darah baik untuk kesehatan kardiovaskular. Kebenaran. Ini adalah mitos yang paling meluas dan paling berbahaya. Alkohol bagi pesakit darah tinggi hanya mendatangkan mudarat tanpa sebarang kebaikan. Ia akan menyebabkan turun naik tekanan darah yang mendadak, turun dahulu kemudian naik. Sejurus selepas minum, alkohol akan melebarkan saluran darah untuk sementara waktu, mewujudkan ilusi tekanan darah menurun, membuatkan Anda tersalah, anggap ia selesa.
Tetapi beberapa jam kemudian, apabila alkohol dimetabolismekan, saluran darah akan mengalami pengecutan balas dendam. Pada masa yang sama, kadar degupan jantung meningkat dan tekanan darah akan melonjak kembali ke tahap yang lebih tinggi daripada sebelum minum. Turun naik tekanan darah seperti roller coaster ini adalah pukulan maut bagi saluran darah yang rapuh. Lebih-lebih lagi, alkohol akan memburukkan lagi kesan sampingan obat seperti pening dan penglihatan kabur, yang sangat mudah menyebabkan kemalangan. Penyelesaian. Tidak menyentuh alkohol langsung adalah satu-satunya polisi yang selamat. Demi keselamatan nyawa Anda, sila tinggalkan alkohol sepenuhnya. Makanan ketiga, minuman berkafein. Salah faham umum. Apabila mengantuk, minum secawan teh pekat atau kopi untuk menyegarkan diri. Tiada masalah besar. Kebenaran, kafein adalah perangsang sistem saraf pusat. Fungsinya adalah untuk merangsang saraf simpatetik Anda, yang secara langsung menyebabkan kadar degupan jantung meningkat, saluran darah mengecut, dan tekanan darah meningkat dengan ketara dalam masa yang singkat. Tindakan ini akan menetralkan sepenuhnya usaha ubat darah tinggi, menyebabkan turun naik tekanan darah yang tidak berfaedah. Terutamanya dalam tempo 1 hingga 2 jam selepas mengambil ubat, ketika kepekatan ubat berada pada tahap tertinggi, gangguannya adalah yang paling besar. Cuba elakkan. Jika benar-benar ingin minum, sila fikih 3 kali. Pertama, jangan pilih yang pekat, pilih teh cair atau kopi americano. Kedua, hadkan kuantiti paling banyak 1 kawan sehari. Ketiga, jarakkan masa, pastikan ia diambil sekurang-kurangnya 2 jam selepas mengambil obat, dan coba pilih waktu pagi ketika tekanan darah lebih stabil untuk meminumnya. Makanan keempat, makanan tinggi garam. Salah faham. Umum. Saya tidak makan masin, saya hanya letak sekubit garam semasa memasak. Kebenaran. Apa yang Anda anggap kurang masin, mungkin hanya andaian Anda. Nama sebenar garam ialah natrium, dan natrium adalah pembunuh senyap yang tersembunyi dalam pelbagai makanan yang diproses. Ia bertindak seperti span penyerap air yang kuat. Setiap kali Anda makan lebih banyak natrium, ia akan mengunci lebih banyak air di dalam saluran darah Anda, menyebabkan jumlah isi padu darah Anda meningkat dengan banyak. Apabila jumlah air di dalam sungai saluran darah Anda melimpah, adakah tekanan pada dinding sungai saluran darah tidak akan meningkat? Daya tinggi garam akan secara langsung menentang keberkesanan semua ubat darah tinggi, menyebabkan kesan ubat Anda berkurangan secara drastik atau bahkan tidak berkesan sama sekali. Penyelesaian. Lakukan perang menyeluruh untuk mengurangkan garam. Bukan saja balang garam di dapur yang perlu dikawal, tetapi Anda juga perlu belajar mengenal pasti dan menolak pembekal garam tersembunyi seperti sayur masin, jeruk, tauhu masin, daging salai, sausage, ikan masin, pek perencami segera, kerepek kentang, snack pedas, es os tomato, sos salad, kicap, dan sos tiram. Sila amalkan tabiat membaca kandungan natrium pada jadwal maklumat pemakanan di bungkusan makanan. Ini adalah kemahiran penting untuk menjaga tekanan darah Anda. Baiklah rakan-rakan, hari ini kita telah berbincang secara mendalam tentang topik obat darah tinggi. Di akhir video ini, mari kita buat imbasan pantas dan rumusan yang jelas dan mudah diingat. Saya harap pengetahuan penting ini dapat menjadi penenang hati, membolehkan Anda berjalan di landasan mengawal tekanan darah dengan lebih mantap dan selamat pada masa hadapan. Pertama, kita mesti ingat 3 jenis isyarat amaran merah yang dikeluarkan oleh badan. Ini adalah isyarat kecemasan yang mengancam nyawa. Amaran 1, jantung terputus bekalan kuasa, yaitu mengalami sesak dada yang teruk, kesukaran bernafas, debaran jantung, dan anggota badan lemah serta tidak bertenaga. Ini selalunya tanda hipokalemia yang teruk. Mesti segera berhenti obat dan dapatkan rawatan perubatan. Amaran 2, pernafasan menjerit. Merujuk kepada batuk kering yang tidak tertahan, siang dan malam tanpa henti. Ini kebanyakannya adalah reaksi kuat daripada ubat jenis pril. Perlu segera berjumpa dokter untuk menukar ubat. Amaran 3, otak kekurangan darah. Manifestasinya ialah pening berulang kali, mata berpinar, pandangan gelap, malah pengsan, terutamanya jelas apabila menukar posisi badan. Ini adalah isyarat bahaya tekanan darah terlalu rendah. Begitu juga perlu segera berhenti obat dan menyesuaikan pelan rawatan. Kedua,
kita mesti sentiasa berwaspada terhadap 4 jenis makanan. Mereka adalah pencuri keberkesanan ubat Anda. Makanan wan, susu, dan produk tenusu. Ingat, bukan tidak boleh makan, tetapi mesti dijarakkan dari waktu pengambilan obat sekurang-kurangnya 1 jam. Makanan 2. Semua minuman beralkohol. Bagi pesakit darah tinggi, ia hanya mendatangkan mudarat. Pilihan terbaik adalah tidak menyentuhnya langsung. Makanan 3. Teh, pekat, dan kopi. Mereka adalah perangsang saraf yang akan mengganggu tekanan darah. Pastikan dijarakkan sekurang-kurangnya 2 jam dari ubat dan tidak boleh terlalu pekat. Makanan 4. Makanan tinggi garam. Ini bukan hanya garam, tetapi juga termasuk sayur masin, daging salai, sos, mie segera, dan semua pembekal garam tersembunyi. Mereka adalah musuh terbesar ubat darah tinggi. Tekanan darah tinggi bukanlah seperti demam selesema yang boleh sembuh selepas makan obat beberapa hari. Ia lebih seperti seorang teman yang perlu kita hidup bersama seumur, hidup dan berdamai dengannya. Dan ubat darah tinggi adalah alat terpenting kita untuk mengekalkan hubungan damai ini. Tolong jangan anggap ia sebagai insurans yang sekali dibeli segalanya beres. Ia memerlukan penjagaan rapi dan kerjasama pintar daripada kita. Sila anggap diri Anda sebagai komander utama kesehatan Anda. Kehidupan harian Anda adalah satu pertempuran untuk kesehatan. Doktor adalah penasihat strategik Anda, memberikan nasihat strategi yang paling profesional. Ubat adalah senjata utama Anda, memberikan sokongan tembakan yang paling kritikal. Tetapi pada akhirnya, bagaimana untuk mengatur barisan, bagaimana untuk mengagihkan sumber, dan bagaimana untuk mengelakkan perangkap, semuanya memerlukan keputusan Anda sendiri. Oleh itu, saya merayu kepada Anda, pertama, jadilah pesakit yang proaktif belajar. Ambil inisiatif untuk memahami badan Anda, memahami obat yang Anda ambil, dan memahami semua langkah berjaga-jaga yang kita bincangkan hari ini. Pengetahuan adalah keyakinan Anda untuk mengatasi ketakutan dan menghadapi segalanya dengan tenang. Kedua, jadilah pesakit yang komunikatif. Anggap dokter Anda sebagai rakan seperjuangan yang paling boleh dipercayai. Jangan takut untuk bertanya, jangan sembunyikan sebarang ketidakselesaan atau keraguan Anda. Semakin jelas penerangan Anda, semakin tepat pelan rawatan yang akan diberikan oleh dokter. Ketiga, jadilah pesakit yang berdisiplin. Jalan untuk menguruskan tekanan darah sememangnya satu pertarungan dengan tabiat diri sendiri. Setiap kali Anda berkata tidak kepada godaan makanan lazat, setiap kali Anda tetap berkeras untuk keluar berjalan-jalan walaupun malas, setiap kali Anda menenangkan kemarahan dengan hati yang tenang, Anda sedang mengumpul aset berharga untuk kesehatan dan umur panjang Anda di masa hadapan. Jalan ini mungkin panjang, tetapi Anda tidak keseorangan. Setiap usaha yang Anda lakukan bukan sahaja bukti penghargaan terhadap nyawa Anda sendiri, tetapi juga janji yang paling hangat dan berat kepada setiap ahli keluarga yang menyayangi Anda. Semoga Anda dapat memegang senjata sains dengan keberanian yang tenang di dalam hati untuk memenangi pertempuran hidup ini dengan cemerlang, menikmati kesehatan, dan menikmati kehidupan. Kita jumpa lagi di video akan datang.